Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya, di mana kita akan melihat perkara-perkara yang pelik dilakukan oleh manusia zaman sekarang, iaitu TikTok. Alright, hari ini kita nak santai-santai je disebabkan kita dah pakai baju cowboy, topi half cowboy, ni topi cricket sebenarnya. Video kali ini ialah video tentang talent show, di mana kita akan tengok mereka-mereka yang mempunyai rupa yang seakan-akan sama dengan seorang pelakon internasional, artis Bollywood yang kita kenali sebagai Shah Rukh Khan. Kerana baru-baru ini viral di sebuah negara yang kita memang sangat suka dengan dia, iaitu negara Bangladesh. Kalau tak ada Bangladesh, macam mana bangunan nak siap, kan? And that's a fact. Dan ada seorang lelaki ini telah menjadi viral di Bangladesh kerana punya rupa yang seakan-akan sama dengan Shah Rukh Khan. Pakistani Shah Rukh Khan, aap ye bataen ke bachpan se aapki styling aise hi thi? Zero film aayi thi. Dan saya dah perasan lately ni, ataupun sejak kebelakangan 2-3 tahun ni, ramai sangat yang acah-acah sangat nak jadi macam Shah Rukh Khan sebab muka dia ada ira-ira sikit je. Geram pula saya. Dan kali ini kita kena condemn sangatlah orang yang rupa macam Shah Rukh Khan ni. Cuma kita nak gelakkan je lah. Obviously kalau channel ni mesti nak gelak-gelak je lah. Nak serius-serius pergi channel Prince Mate. Bukan channel sini. Channel ni nak gelak-gelak je. Sebelum itu saya nak berterima kasih kepada mereka-mereka yang telah buat video kompilasi TikTok dan upload di Facebook ataupun di YouTube. Kerana senang sikit orang nak buat kerja, tak payah buat video pun. Curi-curi video orang lain, collect, post, upload, dapat duit monetize. Cara nak jadi YouTuber 2021. Tak handsome pun tak apa, yang penting curate content. Jangan cakap abang tak payung. Jadi kita akan melihat satu video yang dah lama dah, 1 year ago. Nampak tak saya cakap tadi, orang semua nak acah-acah jadi Shah Rukh Khan ni, yang geram ni. Sebelum tu saya nak bagi tahu, kalau mereka-mereka yang tak kenal Shah Rukh Khan tu siapa, Shah Rukh Khan tu ialah pelakon Bollywood yang sangat popular pada era 80-an, 90-an sehinggalah sekarang. Sampaikan dia punya level tu, kalau dia datang buat show, konsert ke apa, memang penuh stadium. Kita kalau nak tengok stadium penuh pun mesti confirm kena pergi Johor punya. Tempat lain tak penuh, dia lagi Selangor. Jadi kat sini kita akan bersama-sama kita akan rate muka-muka mereka yang acah macam Shah Rukh Khan. Aku lagi sama kot. Awal-awal dia dah acah macam Shah Rukh Khan eh. Cuba kita tengok, kita tengok video ni. Kita tak boleh judge awal-awal, kita kena tengok video dulu. Oh kejap, aku lupa pakai earphone lah, nanti copyright strike nanti. Masharukh Khan banna chahta hu hata. Kenapa dengan adakah bila dia buat macam cacarukan sikit? Oh tak ada, langsung lah, mana ada Masharukh. Tapi dia cuba tiru gaya Shah Rukh Khan yang usap rambut tepi macam Babuji. Kita nak bagi rupa dia ni sama macam Shah Rukh Khan, kita akan bagi 2/10. Satu kerana rambut dia, satu lagi kerana kerana dia race ki drop hi meri manzil nahi thi. Meri manzil thi ye, ye kursi. Tu je disappointednya. Mesti dia buat TikTok ni sebab mak dia cakap, "Eh, you looks like Shah Rukh Khan a bit. Why you used to TikTok?" Siapa yang paksa dia cakap muka Shah Rukh Khan ni? Rambut je lah sama. Jom kita bagi 1/10. Rambut je yang sama. Dia satu-satu saat tu dia macam Shah Rukh Khan. Bila dia pandang kamera je, nasib bilangan. Kita bagi dia rating dia 3 lah. Sebab dia menang tadi dekat satu saat tu je dia. Muka dia macam ada rupa Shah Rukh Khan sikit. Lepas tu semua out lah. Tom lain Melina. Mana Tom saya syadik kat leta. Rahul. Anjali. Hum ek par jeete, ek par marte. Shadi bhi ek par hoti. Aur pyar. Kenapa semua orang yang bila ada lesung pipit je tu dengan mata redup tu dah self-proclaim muka macam Shah Rukh Khan? Mesti dia bangun-bangun tidur macam tengok muka aku. Oh. Macam Shah Rukh Khan lah. Tapi okey lah, lakonan dia macam jadilah. Cuma mulut tu macam tak nak buka sangat macam. Mungkin bila buka mulut tu gigi tak ada ke apa kan, kita tak tahu lah. Dhak dhak dharakta hai ye dil. Bolo na kya keh raha hai. Paas aao bata do.
Ini sama, ni sama. Ini agak sama ni. Oh, saya impress. Oh, ada rupa sikit, ada rupa sikit tadi. Cuba pakai spek tu nampak ada figure tu macam yang suka Shah Rukh Khan lah. Tu saya bagi 5 lah, 5 lah. 5, 5 okey lah. 5 tu nampak lah rupa dia dengan gaya act dia, dengan baju butang dengan bulu tu. Dia kalau dia trim bulu dada tu, mungkin saya akan bagi 7 lah. Shah Rukh Khan mana ada bulu dada? Kalau tengok gambar Shah Rukh Khan, dia like solid. Solid tau. Sebabkan mungkin ni, mungkin dia tiru satu filem Shah Rukh Khan ke apa. Tapi nampak lah, saya nampak gaya lah. Kita bagi 5 lah, 5 lah. Okay. Ini style. Ini sama. Saya suka gaya look and feel lah. Dan macam movie lah. Slow-mo tu tak apa slow-mo sangat. Tapi gaya sama, gaya sama. Saya suka lah. Aesthetically, saya boleh bagi 7. Dia ada gaya rupa dia macam tu sebab dia ada buat slow-mo jalan. Cuma badan tu tak sama lah. Ini kurus sangat ni. Malnutrition. Ush. Sekali lagi, siapa yang paksa dia suruh jadi Shah Rukh Khan ni? Saya suka yang tapi tak ada gaya sangat lah. Mungkin ada sikit lah. Ini mungkin Shah Rukh Khan kalau umur 70 tahun tapi nak berlakon lagi lah. Mungkin ini look and feel Shah Rukh Khan lah. Saya bagi 3 lah. 3 lah. Sebab saya rasa jaket tu macam besar sangat untuk dia. Belilah yang jaket kecil sikit, yang slim fit. Aduh, siapa punya kebun lah komen redah je ni. Dia tak ada dialog tapi nampak, ui, nampak aesthetically lagi. Aesthetically memang cun lah. Saya suka lah. Saya bagi dia 6/10 gaya dia. Tapi saya nak tengok kalau ada rupa buka mulut, macam buka mulut sambil bercakap. Lepas tu ada muka macam Shah Rukh Khan. Saya rasa tu perfect lah. Kalau contoh Shah Rukh Khan nak pakai body double ke, nak pakai, contohlah Shah Rukh Khan sekarang dah tua, kalau nak pakai masa untuk muda, boleh pakai kalau ada. Kita akan cari. Kita akan tolong Shah Rukh Khan cari body double dia. Sebiji lah siok. Sebiji lah. Tapi sebenarnya muka dia tak macam tu. Bila kau tengok dia tak, bila dia kening dia biasa, dia okay. Tapi bila dia kening yang terus dia Shah Rukh Khan. Aku tak boleh buat lah. Kita akan bagi dia 9/10. Sebab dia dari satu second tu dia tekan toy. Kening dia tak macam Shah Rukh Khan. Dia keluar karakter je. Itu antara yang paling rapat, paling dekat yang kita cari untuk Shah Rukh Khan punya body double. Kita tengok sebelah sini macam mana. Sama lah siut. Uish, sama tu. Tak boleh. Uish, sama tu. Aku tak tahulah macam mana kalau kat negara sana. Kalau contohlah dia ni jalan-jalan, lepas tu buat muka macam tu, mesti orang ingat Shah Rukh Khan kan. Ini saya boleh bagi 10/10. Sebab dari gaya height, dari body shape, memang boleh jadi body double. Dengan dia jambang dia, saya rasa uish, ada juga eh muka yang sama macam Shah Rukh Khan. Saya ingat dia rare lah muka Shah Rukh Khan ni. Wow. Ke memang dia lah. Dia buat TikTok sahaja kan. Alhamdulillah ya, saya cantik. Boleh jadi teori tu. Boleh jadi. Itulah dia video kita melihat lookalike Shah Rukh Khan. Saya agak impress lah. Sebab saya ingat kita akan gelak-gelak bodoh je. Sebab tak jumpa langsung lah muka yang macam Shah Rukh Khan ni. Siapa yang ada dua orang? Seorang yang muda untuk stand double ke, atau mungkin untuk future reference ke apa kan. Kalau Shah Rukh Khan buat filem macam tu lah, dia nak kembali muda balik ke kan? Tak perlu nak CGI. Pakai je budak ni, ajar je train untuk berlakon, confirm boleh. Satu lagi, yang muka Mamat tadi tu memang sesuai untuk body double. Dan juga let's say lah Shah Rukh Khan tiba-tiba sakit perut ke apa hari tu kan, nak nampak muka saja reaction, long shot macam tak ada, tak rapat sangat, memang boleh pakai lah. Aku rasa mungkin memang dia stand double lah. Tapi rasanya orang kira ramai je lah. Aku rasa yang muka macam Shah Rukh Khan tapi tak buat TikTok. Tapi apa-apa pun, kita nak ucapkan tahniah kepada mereka-mereka yang acah muka macam Shah Rukh Khan. Aduh, ada yang ingat macam muka Shah Rukh Khan ni. Saya buat muka, mungkin effort dia lah kot muka TikTok lah. Mungkin ramai followers ke, ataupun mungkin ramai likers ke kat TikTok dia kan. So whatever float your boat lah, whatever that make you happy lah. Tapi apa pun, kita nak ucapkan tahniah kepada mereka berdua kerana mereka telah berjaya mendapat tempat sebagai body double Shah Rukh Khan. Aku pula yang carikan untuk Shah Rukh Khan. Dia boleh cari sendiri kot. Tapi pun, terima kasih kepada korang kerana melayan video yang tak ada faedah ni, yang tak memberi manfaat kepada masyarakat.
Gitu je guys, kalau korang ada lah mungkin lah video-video ke nak suruh aku tengok ke nak react ke, komen kat bawah, bagi je link ataupun DM je aku kat Instagram ke apa. Ah, kita tengok lah macam mana kita boleh buat punya. Jangan risau lah, boleh buat punya kan, no risk lah. Are tumhare liye to main apni jaan bhi de sakta hu, magar ye mat bolo, are tumhe paane ke liye maine kya kuch nahi kiya.